Hai, Assalamualaikum Gorgeous. Okay, so hari ni I nak share dengan korang macam mana I buat makeup untuk kategori fantasy. This is my submission for MUA Festival Contest. Dalam video-video yang sebelum ni, I buat untuk kategori drag and beauty. So kalau korang nak tengok makeup-makeup tu semua, korang boleh klik link dekat atas ni. Without further ado, let's jump straight into this video. Okay, macam korang boleh nampak sekarang, I dah prep my brows, I dah gamkan bulu kening I, lepas tu I dah cover dengan bedak. Kalau korang nak tengok macam mana I tutup kening I, like fully cover it, korang boleh tengok dalam video-video yang sebelum ni. Starting from base, I gabungkan 3 warna, blue, red and white. Sebab I nak dapatkan warna purple yang lavender atau lilac macam tu. Then I apply guna foundation brush by Elianto. Ramai yang tanya I kenapa I tak beli face paint yang dalam pen tu kan, yang dah siap ada individual colour. Well, for me, I personally suka mix colour. Jadi kalau I nak gelapkan atau I nak terangkan warna tu, I just mix atas metal plate. Tak perlulah I masukkan warna hitam tu dalam pen tu sendiri kan, nanti rosak lah colour tu kan. Lepas I apply base tu, I biarkan dia kering. Next, I ambil eyeshadow daripada Ucanbe Spotlight palette. I guna warna deep purple ni and apply on top of my eyelids. I terlupa nak pakai eye primer. Jadi I letak-letak kan, I dab I punya brush tu, kenapa warna ni tak lekat ni, hari ni pula warna tak lekat. Lepas tu I baru teringat, I tak pakai eye primer, jadi tak dapat lah warna apa fade off tu kan. I pun teruskan je lah. Lepas tu I ambil warna D3, which is the pink colour daripada Norvina palette, and apply dekat bahagian crease. I blend the edges between the pink and the purple supaya dia nampak smooth. Bila warna purple tu makin kurang, I just reapply again. Untuk shading, I apply warna D5, which is this deep blue purple, more like navy blue I guess. And I start buat shading daripada hidung and ke kening. Then I switch the brush. I guna brush contour untuk start contour my cheeks and my face. I still guna eyeshadow yang sama, which is the D5. Seronok tau bila buat dekat bahagian hidung tu, I letak macam garisan sikit supaya I boleh ubah bentuk muka I tu supaya nampak cekung macam tu kan. And then I guna warna yang sama, cuma I tukar brush and letak D5 on top of my lips. I sangat suka warna bibir gelap, serius. Saya rasa macam sangat sesuai dengan muka I. Probably because I always been a gothic girl, so warna tu dah serasi ikut dengan I. Cik, self-proclaim. But anyway, I dab the colours on top of my lips and make sure dia kemas. Lepas tu, I go ahead and apply warna C1 daripada Norvina palette juga. This is more like champagne colour, like white. Ramai orang tanya, kenapa I nak sebut warna champagne? Kenapa tak cakap off-white ke, cream white ke? I don't know, it's like the easiest colour yang orang senang nak faham, senang nak imagine. Tapi kalau korang tak suka dengar champagne colour, I tukarlah kepada cream colour. Yeah. I apply guna short shading brush daripada Essence Beauty. Yang ni I apply dekat inner corner of my eyes. Untuk eyeliner, macam biasa, I guna warna face paint. Sekarang ni I banyak guna face paint je instead of the regular eyeliner. Tak tahu kenapa, macam suka pula pakai face paint kan. I buat very dramatic eyeliner because this look supposed to be dramatic. Oh, by the way, I just nak bagi tahu yang konsep untuk makeup look ni is asymmetrical. So probably sebelah mata style lain, sebelah muka style lain, bibir I nak buat sengit sikit, macam tu, because it's asymmetrical, it's unbalanced, just like my life. Untuk lower lashes, baru I pakai black eyeliner. This one is Cold Keja Liner by Maybelline. I just line my waterline. Now is the best part. I'm gonna use this golden face paint daripada Imagic Cosmetics and start buat ukiran pada muka I. Ukiran ni daripada corak songket ayah I yang I akan guna dalam video ni nanti untuk photoshoot. It's actually my first time drawing it. Mostly for this contest, banyak benda first time yang I buat. So I am so happy because I learned something new. And I use this golden colour. This is a cream colour. Jadi sangat-sangat leceh lah. Nak jaga dia supaya dia tak smudge. I don't even lock it guna warna powder ke apa. Memang I just guna cream tu saja. Bila dah set corak tu, I guna black eyeshadow daripada Ucanbe Spotlight palette untuk create some shading underneath
each pattern. Tak boleh, kalau buat corak I mesti rasa macam nak dia nampak timbul. That's something yang I tak boleh control. I love it. I suka nampakkan corak tu timbul macam tu. The best method to do the shading untuk benda-benda leceh macam ni kan, benda-benda kecil macam ni, is using nail art brush. Ini I beli dekat Shopee. Satu set ada 3 batang brush. Kalau korang nak cari brush ni, korang just type je dekat Shopee tu nail art brush, macam-macam jenis yang keluar. I personally love this one because dalam satu set tu ada 3 size, 3 length. And then we go ahead to my lashes. I curl my lashes and then I ambil mascara by Mungil. I apply several coats on top of my upper and lower lashes. And then I guna falsies yang besar gerabak ni. Kalau korang perasan, ni falsies yang sama untuk makeup yang sebelum ni, for drag makeup. Sangat-sangat selesa. I suka gila. Serious, I suka gila falsies ni. Probably lepas ni kalau I boleh keluar jalan-jalan kan, I nak pakai falsies ni. And then for my lower lashes, I potong-potong lower lashes, apply satu-satu macam tu. Untuk buatkan look ni nampak more stand out, I guna golden beads. And the funny thing is, I tak record. I terlupa tekan button record. Well done Najwa. Anyway, for highlight, I guna Diva Vanilla daripada La Macaroons Quintet Palette. Apply on top of my nose, supaya hidung I tu nampak lagi runcing kecil macam tu kan. And the look is done. So thank you so much for watching this video. I leave you to the most cringy video I've ever made. I will see you in the next video. Bye. Assalamualaikum.